Macam tahu apa kan, tak cukup from, tak cukup forum lah bagi Acik. Macam video dia tak lengkap separuh. Aku pun macam sedih. Kita nak pergi ni man. Oh, wow, teruk je aku tu. Kita nak pergi? Kita pergi F1 circuit. Bukan lah, Sepang circuit lah. F1 circuit. Eh, asal ni, galik. Sepang circuit. Kita pergi Sepang circuit. Bukan, ni ada event. Ada EWC, apa benda EWC? Rest Woman Challenge. Woman Challenge? Kau biar petik. Mana ada EWC ni juga woman. Endurance? FIM. Tak tahu. Tak cakap apa. Apa maksud dia EWC? E-Endurance. W World C Challenge. Oh, Endurance World Challenge. Baru Acik faham. Oh, Acik faham. Ini Acik tak faham langsung. Harinya hujan. Kita tengok depan. Ya, switch ni. Hujanan. Tengok depan rumah aku. Macet. Macet? Memang jam gila. Memang kat rumah memang jam. Lepak makan. Nanti kebulu. Sirih basah kasut tu. The museum. Museum apa? Tak ada bunyi motor. Sebab tak ada racing. Eh? Kau kena tipu. Sirih dah kau kena tipu. Aku. Okay, kita dah berjalan agak jauh. Banyak penat siap. Oh, lepas ni. Nampak? Jauh lagi. Ini kereta ni gila pun. Ya, tutup. Siu ada lompat di tengah ni. Ada Triumph.
Motor abang ipar aku ni eh. Oh. Tu Triumph. Harga dia? Bukan Bra tau. Ha. Bra pun ada nama Triumph. Mahal. Habis best motor ni. Honda. Ha, tu kereta dia kat dalam. Oh, sepang. Rest set. Tak ada rest pun. Trek basah pun. Tu dia berhenti kan tu. Trek first time ni kat grandstand. Rest set. Hello. Tak. Bonjour. Tak ni, kau tak masuk ni. Oh. Ni masuk. Ha, tu main. Hola. Bonjour. Mentah-mentah banyak pergi Norway ni. Dekat cakap Perancis. Hola, bonjour. Merci, merci beaucoup. Merci. Tak ada apa, belum start. Macam start tapi tak ada start hujan lebat. Semua duduk dalam tu ramai. Kau beri celakar. Baik lah. Ini vlog aku yang agak merepek. Sudah 5 jam menyaksikan perlombaan yang tak ada motor keluar. So apa perasaan kau pergi ni? Rasa sangat teruja. Eh, jap. Apa dia?
sangat teruja. Teruja? Takjub. Takjub. Apa lah Ustaz? Kau takjub mana datang tak? Dapat melihat perlombaan motor. Begitu hebat. Tak bergerak pun. Berat sekejap je. Hujan lebat air takung. Selain kali boleh datang lagi. Dapat first time dapat masuk grandstand kan. Macam gegar lah macam saya masuk. Aku dulu first time masuk tu kat Padang. Apa tengah Padang ni dia grandstand lah. Thank you.